Video prosedur kendalian sistem pengekstrakan VCB Tamco 11 kV. Penyediaan sistem. Buka penutup peti control box dan keluarkan floor hook. Sendalkan floor hook pada bahagian bawah bingkai VCB. Keluarkan locking pin untuk menggunakan cubicle holding assembly. Pastikan bingkai VCB masuk pada slot cubicle holding assembly. Longgarkan satu tombol. Aksi spring akan menolak cubicle holding assembly supaya ketat. Longgarkan tombol satu lagi. Cubicle holding assembly akan diselaras pada kedudukan tengah. Ketatkan kedua-dua tombol. Keluarkan locking pin untuk menggunakan truck gripping hook. Angkat interlock plate dan masukkan truck gripping hook. Rapatkan sistem kepada VCB dan selaraskan kedudukan cubicle holding rod dan cubicle holding assembly. Masukkan locking pin pada cubicle holding assembly untuk menguncikan kedudukan. Pengoperasian control box. Tekan butang sistem on untuk menghidupkan control box. Sistem boleh dikawal menggunakan control box ataupun remote control system. Rack out. Tekan butang manual in untuk selaraskan kemasukan actuator assembly kepada truck gripping hook secara manual. Pastikan lubang antara actuator assembly dan truck gripping hook adalah selari. Masukkan locking pin untuk menguncikan kedudukan actuator assembly. Tekan butang auto out untuk rack out VCB. Rack in. Tekan butang auto in untuk rack in VCB. Tekan butang manual out untuk membebaskan tekanan supaya locking pin dapat dikeluarkan. Keluarkan locking pin dari cubicle holding assembly dan alihkan sistem. Angkat interlock plate untuk mengeluarkan truck gripping hook dan dikembalikan ke tempat asal. Longgarkan kedua-dua tombol untuk mengalihkan cubicle holding assembly dan dikembalikan ke kedudukan asal. Tekan butang auto out untuk menarik semula actuator assembly. Keluarkan semula floor hook dan simpan ke dalam peti control box. Operasi jarak jauh. Keluarkan monitor case dari peti control box. Buka penutup di bahagian atas monitor case untuk mengeluarkan kabel kuasa. Pasangkan satu kabel pada elektrik dan satu lagi kepada 12 volt DC input. Tolak ke atas switch butang on off dan tekan butang depan monitor sehingga imej terpapar. Pusingkan butang merah mengikut arah jam dan tekan butang hijau untuk mengaktifkan remote controller. Pengoperasian rack in dan rack out adalah sama seperti menggunakan control box.
Matikan bekalan kuasa dan simpan semula kabel. Simpan semula monitor case ke dalam peti control box. Operasi menggunakan bateri. Jika bekalan kuasa AC digunakan, tombol pada panel control box mestilah berada di posisi 2. Unit bekalan akan beroperasi menggunakan bekalan daripada bateri secara automatik jika tiada bekalan kuasa AC. Pengoperasian tanpa controller. Untuk operasi rack in, pastikan tombol berada di posisi 1. Tekan butang bateri start untuk melakukan operasi rack in. Untuk operasi rack out, pastikan tombol berada di posisi 3. Tekan butang bateri start untuk melakukan operasi rack out. Pengoperasian dengan controller. Pastikan tombol berada di posisi 2. Tekan butang sistem on dan lampu akan menyala hijau. Operasi boleh dijalankan dengan menggunakan butang-butang pada control panel.